Batik merupakan promosi pakaian tempatan yang ingin kita perkenalkan, terutamanya batik Malaysia. Dan kita perkenalkan karakter Bunga Tanjung sebagai karakter yang rapat dengan negeri Selangor. Justru kita akan perkenalkan batik yang digunakan oleh ahli-ahli majlis kajian Dewan Negeri, ahli-ahli majlis mesyuarat kajian negeri, ahli-ahli Dewan Negeri dan sebagainya. Dan ini juga memungkinkan pada waktu-waktu tertentu untuk kita gunakan dalam Dewan Negeri nanti. Katalah dalam Dewan Negeri kita nak benarkan penggunaan batik sebagaimana penggunaan di Parlimen, kan? Ataupun mesyuarat ESKO juga diperkenalkan pakaian batik. Jadi kita ada batik yang standar lah untuk kita gunakan. Dan kita juga nak perkenalkan dengan lebih banyak untuk akar umbi dengan ketua kampung dan sebagainya. So simboliknya adalah untuk memperkenalkan ataupun untuk mempopularkan penggunaan batik, terutamanya batik Malaysia. Tapi kita perkenalkan karakter Selangor iaitu Bunga Tanjung. Tak, sekarang ni besok dah boleh pakai. Hari ini semua adun akan dibagi dah, bagi directly kepada pejabat pusat imam mereka. Pejabat-pejabat awam tadi simbolik kita bagi kepada SS, mulai esok lusa dah boleh pakai dah. So tapi Dewan Negeri masih lagi tidak menukar peraturan. So kalau peraturan nanti kita tukar dan kita benarkan penggunaan batik, maknanya ia boleh digunakan lah. Paling tidak MMKN juga boleh menggunakan batik. Majlis-majlis rasmi masih boleh menggunakan batik. Jadi ada keseragaman. Walaupun seragam tapi bukanlah satu color, dia ada variety of color. Jadi masing-masing boleh guna pilihan color masing-masing.